Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syahid Ishraf bin Rashidan, pelajar dari UiTM Kampus Jasin Melaka, akan menerangkan tentang kemerdekaan. Pada ketika itu, pengumuman kemerdekaan Tanah Melayu diisytiharkan pada 31 Ogos 1957 bertempat di Stadium Merdeka oleh Perdana Menteri kita yang pertama iaitu Tunku Abdul Rahman yang melaungkan kemerdekaan di Stadium Merdeka. Akan kekal menjadi sebuah negara demokrasi yang merdeka dan yang berdaulat serta berdasarkan kepada kebebasan dan keadilan dan mengekalkan keamanan di antara segala bangsa. Merdeka! Merdeka! Semasa perisytiharan kemerdekaan, Tuanku Abdul Rahman ibni almarhum Tuanku Muhammad merupakan agung yang pertama. Beliau dilahirkan pada 24 Ogos 1855 dan merupakan yang di-Pertuan Agong pertama di Tanah Merdeka. Bendera Jalur Gemilang juga mempunyai makna-makna yang tersendiri. Bulan dan bintang melambangkan agama Islam sebagai agama persekutuan negara, 13 buah negeri dan kerajaan persekutuan. Warna kuning melambangkan warna diraja Duli Yang Maha Mulia. Warna biru melambangkan perpaduan rakyat Malaysia, di mana warna merah melambangkan keberanian dan warna putih melambangkan kesucian dan keluhuran. Penciptaan bendera Malaysia dicipta oleh Muhammad Amir Hamzah. Beliau merupakan seorang leksikografi dan arkitek dan beliau dilahirkan pada 5 Mac 1918. Sebagai rakyat Malaysia, kita perlu mengetahui objektif dan prinsip-prinsip rukun negara, iaitu mencapai perpaduan yang lebih erat, memelihara satu cara hidup demokratik, mencipta masyarakat yang adil, membentuk satu sikap yang liberal dan membina sebuah masyarakat yang progresif. Prinsip rukun negara: kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.